Okey. Boleh ni dua-dua masuk buat tulang dah dua sikit. Ha, kita makan. Saya kau jangan ikut. Cuba. Cuba je. Cuba. Mana kalau nak duduk-duduk makan boleh. Makan mana dia boleh-boleh ni. Minta maaf lah, kurang lebih. Okey. Tuan-tuan sekian, nasi goreng special tajaan daripada Azra Tom Yam. Jemputlah, kita rasa semua. Makan sampai habis. Pastikan tuan-tuan makan. Kalau tak datang, isteri bagi makan, bagi pihak. Bagi makan, 3-4 orang ni makan, boleh. Boleh makan sampai habis. Okay, tuan-tuan, silakan. Cuma nak balik, minta maaf, air di tengah. Air di penjuru. Air di penjuru alam. Antara lelaki dan perempuan boleh duduk di mana-mana. Sama ada di meja ataupun di tepi meja, di luar meja boleh. Boleh tuan-tuan duduk ya. InsyaAllah. Yang penting makan sampai habis. Tuan-tuan, kita masih lagi berada dalam 23 Syawal ni. Betullah? Masih lagi seorang Syawal, maka kita salih lari yang belah lagu-lagu raya. Silakan masuk Al-Fadil. Tuan Fadil. Al-Fadil. Tuan Fadil. Tuan silakan. Jamu-jamu selera silakan. Kita makan sama ramai insyaAllah. Baca doa bismillahirrahmanirrahim. Teruskan makan. Dari doa juga.
ada muslimat-muslimat silakan belah sana ya, boleh makan lagi banyak kalau tak cukup mai sini. Dan yang habis Boleh tambah ni lah, rojak.